seterusnya yang menggemparkan. Sekali lagi daripada Tengku Razak Ali Hamzah, Kuli mencadangkan kerakyatan Melayu untuk semua kaum. Betul ke ni, Kuli? Pengerusi Lembaga Penasihat UMNO iaitu Tengku Razak Ali Hamzah tiba-tiba mencadangkan agar idea yang pernah diperjuangkan oleh tokoh politik yang juga bekas Presiden PAS iaitu Dr. Burhanuddin Al-Helmi berhubung idea negara bangsa nasional iaitu Melayu dapat dihidupkan semula. Sekian berita. Kita bertemu lagi pada berita akan datang. Terima kasih. Bye-bye. Dan jumpa lagi.